Kali ini kita makan nasi kandang buah panci. Kau je macam nak mahal ya? Oh, sedap. Tapi kalau dah sedap macam ni, orang dah tak menang tangan ni kalau kat padang. Sekejap muak aku. Hai, macam-macam lah lagi kau nak kena. Kau nak buat kerja, nak masak tadi. Walaupun kedai asing tu depan kau. Macam sardin, telur.